Baik, lawatan kerja Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Nanning semalam mengukuhkan lagi hubungan dua hala Malaysia-China. Menerusi Expo China ASEAN ke-20, KAEXPO 2020 sebagai platform kesepakatan dan kerjasama dalam pelbagai bidang berjaya dicapai. Muhammad Najib Mashor di Nanning, China ada perinciannya. KAEXPO 20 membuka peluang berprofil tinggi mendekati komuniti pelaburan dan perniagaan China. Ia melibatkan pelbagai sektor khususnya sektor makanan, penjagaan kesihatan, pendidikan, pelancongan, perubatan dan logistik. Supaya saya curah air kerana ada isu-isu tentang hubungan dua hala dan dengan ASEAN yang mahu dibincangkan bersama selain daripada menyokong usaha syarikat-syarikat Malaysia dalam Expo, penyertaan Expo ASEAN China yang diselenggara. KAEXPO 20 akan terus berfungsi sebagai pemangkin perniagaan Malaysia, memupuk kerjasama perdagangan ASEAN selain merangsang pemulihan ekonomi dengan anggaran KPI 2023 sekurang-kurangnya RM551 juta. Baik, and then yang menariknya ialah penambahan pembelian kelapa sawit 500,000 tan yang akan tentunya menjamin kepentingan peneroka dan pengeluar pekebun kecil kerana inilah kali pertama di mana penambahan besar oleh negara China secara tetap. Lawatan kerja itu juga menyaksikan 3 MOU dimeterai dengan anggaran nilai pelaburan sehingga RM17.34 bilion dan potensi perdagangan sehingga RM2.5 bilion. Pertumbuhan ekonomi susulan pandemik COVID-19 menjadi antara pembangkit dan penggalak kepada penyertaan Malaysia dalam Expo China ASEAN ke-20 pada tahun ini sejak mula diwujudkan pada tahun 2004 yang lalu. Ia sekaligus mengukuhkan kedudukan negara dalam kalangan negara-negara ASEAN sekalipun perlu berhadapan dengan cabaran kritis khususnya dalam perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Muhammad Najib Mashor, Nanning, China, RTM.